Pembukaan sempadan negara bermula 1 April ini bakal merancangkan semula industri pelancongan dan penerbangan negara. Chancellor University Emeritus Tan Sri Rafidah Aziz berkata keperluan tenaga kerja dalam industri terbabit diunjur meningkat sekaligus mewujudkan peluang pekerjaan baru kepada rakyat tempatan. Beliau yang juga pengerusi AirAsia X Berhad menegaskan graduan dalam bidang berkenaan harus merebut peluang dan mengisi kekosongan jawatan yang diperlukan dalam sektor tersebut. Bila industri hospitality dan industri tourism terbuka balik, maka keperluan untuk tenaga specialist dalam tu seperti pilot dan sebagainya diperlukanlah. Jadi alhamdulillah lah. Sekarang ni mereka perlu pekerja. Beribu perlukan pekerja kerana pekerja lama tu dah dapat kerja lain atau dah buat perniagaan sendiri. Maka mereka terpaksa pula mencari pekerja baru. Beliau berkata demikian selepas majlis graduasi pertama Universiti Emeritus, College Emeritus dan HM Aerospace yang merupakan cabang pendidikan Halim Mazmin Group.